Inside scoop. Macamlah flavor lain hang tak boleh nak buat. Ubat batuk juga hang nak pakai. Selamatlah jenis herba hang pakai. Kalau hang guna banner, in term of business, okey lah sebab yang ni ketagih. Lagi ramai happy inside scoop. Ni walaupun herba, awak, korang ingat benda-benda herba ni tak ada side effect. Selamat semata-mata. Korang kena ingat, ni semua herba-herba yang ada dalam ubat batuk cak ibu dan anak. And terang-terangan, tak semua budak-budak boleh konsum. Dan tak ada data mengatakan ubat tu selamat dikonsum ketika pregnant ataupun breastfeeding. Tapi aku rasa ada je orang pregnant konsum. Lagi better lah daripada and lagi safe daripada konsum banner ketika pregnancy. Tapi menu ni hang letak dalam aiskrim. Awak kalau customer hang budak-budak ataupun pregnant lady, hang tak mau bagi dia beli ke? Bahaya sungguh sebab baru-baru ni aku perasan jugalah. Banyak jugalah orang makan Maggi dengan ubat batuk. Ayak Milo campur ubat batuk. And selamatlah KKM buat tindakan pantas. Aku nak pergi try. Inside scoop. Hang jangan buat leceh. Hang tu adalah aiskrim kegemaran aku. Jangan sampai kami boykot hang. Tak boleh boykot Inside Scoop sebab aiskrim dia terlalu sedap. Tak apa, belajar dari kesilapan, okey?